on, wait, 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 wait. Hah? Pukul 12? Ah, okay, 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 okay. Itu pukul 10.30. Ini pukul 12 pula. Apa ramai-ramai ni? Ada accident ke? Oh, pukul 10. Kau tengok juga apa yang ramai ni. Murah-murah ikan kat sini Setiap minggu ada kat sini ke? Tak seminggu. Dia sebulan sekali. Oh, sebulan sekali. Lepas ni kat mana lagi kak? Lepas ni kat Medan pula. Sri Medan. Oh, Medan. Bulan depan. Nur Aini Dewi.